Subhanallah, kita berada di Green Ribbon Madinah Al-Munawwarah, spot makan malam terbaik yang ada di Madinah lah, antaralah antaranya. Makanan tom yum kat sini sedap tuan lah. Tom yum jadi kalau orang kita ni hilang selera makan, rasa macam nak dedor, rasa demam, rasa makan tom yum. Oh, dia menaikkan suhu apa semua. Selain itu ada pancit bumpy, mi goreng kat sini, ada udang, ada ikan siakap. Kena rasa tuan. Kan? Ni USN memang tak kali datang umrah mesti ngajak jemaah kan. Dan kali ni bersama dengan bang ni. USN buat terbaik. Alhamdulillah. Sila. Baik ya. Sila. Nombor satu. Alhamdulillah, sebab alhamdulillah. Jadi tuan-tuan kena datang. Kena datang dan ambil pengalaman. Mudah-mudahan memberi satu kenangan kan. Jadi kalau tak nak pening-pening, jom umrah bersama kepada umrah USN insya-Allah ya. Ni pancit bumpy. Ini udang, black pepper, ini telur, ikan kerapu. Ya. Okey, baik. Ah, pinggan ni. Ini pinggan. Agihkan. Agih. Sila. Okey. Nak wash pakai tangan, boleh wash hand belakang ni, wash hand. Alhamdulillah. Ada lagi tom yum belum sampai. Ini tak payah, ni hapuskan. Ya. Yeah. Dah. Masih. Subhanallah. Rasa keenakan Green Ribbon. Sampai September mandi ya. Ha? Apa awak tak? Ada masalah. Dia dah macam Arab je. Nasi dia bagi banyak. Yalah. Ya. Pakai sudu. Ya. Sudu boleh. Nak apa saya tangan. Ajar sudu. Sudu. Haji, sudu. Boleh. Sudu. Okey, baik. Okay. Alhamdulillah. Oh, tom yum. Tuan-tuan, tom yum rasap ni. Ini dia. Tom yum Green Ribbon. Tiada tandingan eh. Di Madinah. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barikna fi ma ra'atna wa qina adzabannar. Alhamdulillahirabbil alamin. Kan tom yum saya. Mantap. Alhamdulillah, semua alhamdulillah. Syukur kepada Allah. Ya. Siap ada bontot nah buat balik. Pancit bami. Dah nak makan tak berapa habis sangat lah. Ya. Subhanallah. Tuan-tuan, jangan lupa datang sini ke Green Ribbon ya. Masya-Allah, tabarakallah. Semuanya happy, semuanya gembira. Makan sampai subuh. Saya sarapan dah. Ya Allah. Oi, jangan.